Pate. Niko cepet na. Yami. Teacher di tema. Jopo, itu lekter rekod itu nde. Ini monster lonte di tin lo bot nde. Oke idea usse salo. Idea usce ki imagination kawala. Teacher lo atlet tishe de. Sare, di ntar rekod itu nde telkelo na. Ah, correct correct. Hey, surada. Ini am Rahul tas nde. Teacher di sini orang asus tara gugu. Ya beri kosam. Ini awari kosam. Lopel nih cuman rawal lah. Lopel nih cah. Hah. Lopel nih cah masudra. Katukan orang kau dale, doko negru cinti diri, doto prale, doto andogan dalo terkata unda. Nenek menjadi senura. Ah. Bagaiman tudah. Thanks kata. Dirasa rasa dirasa. Baikkan. Tugu nih dra re. Bagi nih apa lah.